Laporan jawatankuasa siasatan tadbir urus, perolehan dan kewangan kerajaan membuat syur kepada kerajaan meneruskan kontrak pembinaan 6 kapal tentera laut. Walaupun ada daripada 5 kapal, hanya siap 1.55% hingga maksimum 36.75% selepas RM5.94 bilion dibelanjakan setakat Mei 2019. Selain itu, kapal ke-6 LCS pula masih belum dimulakan pembinaannya. Siasatan jawatankuasa itu juga merekodkan kedudukan syarikat pembina LCS, Bumstead Naval Shipyard Sendirian Berhad, bagi tempoh 31 Mei 2019 juga dilihat amat lemah dengan hutang berjumlah RM956.89 juta. Dalam laporan siasatan itu, pihak jawatankuasa turut menyatakan baki RM3.19 bilion bagi mendapatkan keseluruhan 6 kapal LCS tidak dapat ditampung termasuk disiapkan pembinaannya. Menerusi laporan itu, jawatankuasa itu turut memohon Kementerian Pertahanan mempertimbang kedudukan aliran tunai syarikat BNS.